Assalamualaikum dan salam sejahtera kepada semua pelajar-pelajar dan guru-guru SV seluruh Malaysia. Pada hari ini kita akan bersama-sama dengan Cikgu Dons dalam program Canvas SV. Dan pada hari ini kita akan berbual bicara tentang seni. Dan pastinya apabila kita berbicara tentang seni, kita akan berfikir tentang seni tari, seni muzik, seni mempertahankan diri dan bermacam-macam lagi seni. Tetapi harus diingat ada satu lagi seni yang kita semua harus ketahui. Dan seni itu adalah merupakan seni visual. Okey, dan hari ini Cikgu Don tidak berseorangan. Tetapi Cikgu Don bersama dengan dua orang ahli panel yang tidak asing lagi. Yang di sebelah kiri saya ialah seorang yang kacak, bergaya dan handsome. Tak lain tak bukan Cikgu Arif. Yeah, dan cikgu. Di sebelah kanan saya ialah Cikgu Wan yang cukup jelita, cantik, menawan. Cikgu. Apa khabar Cikgu Arif? Alhamdulillah sihat. Cikgu Don, bagaimana Cikgu Don? Sihat. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Jadi hari ini kita nak berbincangkan sebenarnya Cikgu Arif dan Cikgu Wan tentang seni visual. Jadi mungkin kita boleh persilakan Cikgu Arif lebih dahulu untuk menerangkan apa yang dimasukkan dengan seni visual itu. Baik, terima kasih Cikgu Don. Hai, Assalamualaikum dan salam sejahtera pelajar di luar sana serta rakan panel saya Cikgu Wan. Baiklah. Seni adalah satu ciptaan atau ekspresi manusia terhadap sesuatu yang dianggap indah dan menyenangkan. Manakala visual pula bermaksud tampak ataupun sesuatu yang boleh dilihat melalui deria penglihatan, iaitu mata kita lah. Jadi secara rangkuman saya boleh cakap seni visual boleh diwujud daripada pelbagai idea pengalaman individu untuk melahirkan daya cipta yang indah. Semua ini boleh dinilai keindahannya berdasarkan pengalaman langsung dan secara intelektual individu, iaitu nilai estetika. Okey, jadi bermaksud secara tidak langsung bahawa maksud seni visual itu adalah sesuatu ciptaan yang boleh dilihat dan juga dinilai. Betul, betul Cikgu? Betul, Cikgu Don. Tepat sekali. Okey, Alhamdulillah. Terima kasih Cikgu Arif. Jadi kita akan bertanya lagi. Jadi bermaksud di sini, seni visual pastinya tidak langsung ada kaitannya dengan elemen keindahan. Macam yang indah sekali berada di sebelah kanan saya ini. Jadi boleh tak Cikgu Wan terangkan serba sikit tentang maksud keindahan seni visual itu? Boleh. Hai semua. Assalamualaikum. Moga anda di luar sana sihat sahaja. Cuba Cikgu Don lihat baju yang saya pakai sekarang ni. Cantik tak? Cikgu, tadi masa Cikgu masuk saja ke studio ni, saya dah terpegun dengan keanggunan Cikgu. Memang super. Cuma macam ada yang tak kena pula ya. Tudung, baju ni mana ya? Ha, Cikgu Arif ya? Saya tak boleh nak komen. Okey, tak apa. Saya terima pendapat itu. Tapi cikgu, setiap orang mempunyai pandangan berbeza. Cantik betul di mata kita, tak semestinya cantik di mata orang lain. Betul, jika setuju. Cikgu Don suka warna pastel sebagai contoh, saya pula suka warna terang. Betul, betul. Cikgu suka mungkin material satin, saya suka kain renda-renda. Yeah. Sebabnya, Immanuel Kant ada berkata, keindahan kesenian bukan terletak pada kecantikan sesuatu benda, tetapi apa-apa yang dapat ditafsir terhadap satu hasil seni. Itulah nilai keindahan sebenar. Selain itu, Winckelmann pula berpendapat bahawa penggemar seni atau seniman perlu melatih panca inderanya secara berterusan. Hal ini bertujuan agar dia berupaya menikmati keindahannya sebenar melalui kebolehan intelektual. Panca indera di sini bermaksud mata, cikgu. Okey, jadi tak tahu lagi berbicara tentang keindahan, boleh tak Cikgu Arif perjelaskan tentang ciri-ciri keindahan yang perlu ada dalam sebuah karya? Okey, baik. Cikgu Don dan juga pelajar di luar sana, sudah tentu boleh saya kongsikan keindahan dalam seni visual diwujudkan oleh beberapa ciri. Kita kena tahu ya. Ciri yang pertama, kita ada subjek iaitu tema dan hal benda. Yang kedua, kita ada aspek formal iaitu komposisi dalam menyusun atur unsur seni reka dan prinsip rekaan dan disokong oleh penggunaan media dan teknik. Yang ketiga, kita ada kandungan dan konteks, merujuk kepada karya pengkaryaan dan fungsi yang merujuk kepada karya perekaan itu sendiri. Jadi ada tiga, Cikgu Don. Okey, daripada sini maksudnya kesimpulannya, subjek, aspek formal serta kandungan dan konteks adalah ciri-ciri keindahan karya seni visual. Betul, betul tak Cikgu Don? Ya, tepat. Okey, jadi kalau saya lihat dekat sini, studio kita macam kelihatan agak
agak polos ya. Jadi mungkin kita boleh letaklah sikit prop kat situ, prop kat sini untuk supaya ia lebih indah lagi. Betul Cikgu Don, saya kira. Okey, jadi kalau begitu sebenarnya saya nak tahulah kebenarnya ya, apa yang sesuai untuk kita letakkan dekat studio ni? Agak-agak satu karya yang berbentuk dua dimensi atau tiga dimensi tu agaknya Cikgu? Saya serah kepada Cikgu Wan lah, saya kira. Okey, terima kasih Cikgu Arif. Cikgu Don, mudah saja. Ingat ini, karya 2D boleh dilihat dari permukaan 180 darjah. Dapat dilihat dari segi permukaan sahaja kerana kita hanya dapat melihat visual yang dipaparkan. Maksudnya ia juga dikenal sebagai seni tampaklah cikgu. Ya, lukisan merupakan contoh karya dua dimensi. Antara contoh lain karya dua dimensi ialah catan, seni cetak, corak pada kain batik, reka bentuk grafik, multimedia dan cetakan gambar. Manakala karya 3D pula boleh dilihat daripada permukaan 360 darjah. Wujud dalam ruang nyata melibatkan ruang dan mempunyai berat untuk dirasai. Arca adalah contoh karya tiga dimensi, cikgu. Antara contoh lain untuk karya tiga dimensi ialah barangan industri, seni bina bangunan, tembikar, anyaman bakul, ukiran kayu, senjata dan alat muzik. Dalam perekaan, hasil seni tiga dimensi juga wujud melalui pelbagai sudut pandangan seperti ruang dalaman, luaran dan permukaan. Tapi tadi cikgu ada katakan bahawa kita sudah tahu perbezaan di antara hasil karya dua dimensi dan juga tiga dimensi. So barulah saya tahu bahawa pendidikan seni visual ini tidak terhad kepada lukisan semata-mata. Yeah, betul. Bermaksud arca juga adalah karya seni visual. Betul, yeah? Cikgu. Mungkin Cikgu Arif boleh sambung? Ya, jangan risau Cikgu Wan, Cikgu Don. Memang kita kedengaran agak rencam. Tetapi pelajar-pelajar di luar sana jangan risau. Biar Cikgu Arif terangkan satu persatu. Kita pergi dahulu kepada pecahan bidang pengkaryaan yang pertama iaitu lukisan. Lukisan pastinya tidak asing buat kita semua. Betul, ya, buat Cikgu Don. Buat Adika lagi kita dah diajar. Melukis. Ya, betul. Okey, dari prasekolah sampailah ke sekolah menengah, melukis memang aktiviti yang banyak kita hasilkan. Betul. Tapi kita perlu tahu, lukisan adalah salah satu aktiviti penghasilan karya dalam bidang seni halus. Biasanya lukisan menggunakan media kering, contohnya pensel pen, arang dan lain-lain. Ada 8 jenis lukisan macam banyak. Saya dah cakap tadi kan. Okey. Ingat sahaja fa, fi, ilu, ka, ge, ko, intek. Saya ulang. Ilu, kage, ko, intek. Apa tu kan? Mesti pelajar di luar sana tertanya-tanya. Okey, untuk fa tu kita ada fantasi, lukisan fantasi. Yang kedua kita ada fi iaitu figuratif. Yang ketiga kita ada ilu itu ilustrasi. Yang keempat lukisan kajian untuk ka. Seterusnya kita ada gas iaitu gester ataupun linear. Yang keenam kita ada lukisan kontur. Ketujuh kita ada informasi dan yang kelapan lukisan teknikal. Itulah dia. Ingat fafi ilu kage ko intek. Bagaimana Cikgu Don? Boleh tak ingat? Itulah saya rasa masa kedengaran tadi macam bunyi Jawa. Orang bahasa Jawa ada, bahasa Jepun pun ada. Cuba kalau saya cuba nak sebut ya. Okey, bunyi ialah fafi lu kage go ko intek. Macam soklah. Macam Jepun-Jepun pun ada. Arigato gozaimashita. Aido itashimashite. Bunyi lebih kurang macam tu. Jadi sebenarnya kita nak suruh pula serahkan pada Cikgu Wan. Mungkin Cikgu Wan boleh sambungkan lagi berkaitan dengan tentang catan pula Cikgu. Sudah tentu boleh Cikgu Dons. Okey, catan adalah salah satu hasil seni yang menggunakan media basah dan disapukan pada sesuatu permukaan seperti contoh cat air, minyak, akrilik dan cat guci. Biasanya permukaan bagi penghasilan catan adalah kertas, kanvas atau kayu. Betul, tepat sekali. Teknik-teknik catan. Teknik catan cat air, teknik basah atas basah. Campuran warna yang basah disapu atas permukaan kertas yang basah dan sesuai untuk menampakkan kesan air atau awan. Seterusnya, teknik basah atas kering.
Tahu tak cikgu apa basah atas kering tu? Tak tahu. Okey, mari saya explain. Warna yang basah disapu atas permukaan yang sudah kering. Yeah. Dan untuk menampakkan jalinan imej Lutsina pada sesuatu permukaan atau imej. Kemudian, teknik kering atas kering. Warna disapu tanpa campuran air atau campuran air yang sedikit di atas permukaan yang mempunyai warna yang sudah kering. Seterusnya, teknik catan cat minyak. Yang pertama, kita ada pecahan teknik impasto, iaitu menggunakan warna yang tebal dan menimbulkan kesan jalinan pada permukaan. Seterusnya, kita ada teknik sapuan tepat atau kita panggil hard edge. Mempunyai gubahan yang teratur dan mempunyai batas sapuan warna yang kemas dan tepat. Catan kelihatan seolah-olah dipotong dan biasanya pengkarya menggunakan masking tape untuk memisahkan warna-warna yang disapu. Mungkin Cikgu Arif boleh sambung lagi dengan tentang teknik pointillism tadi. Ya, baik. Cikgu Wan, jangan terlupa kita ada juga teknik pointillism. Ya, bukan pointillism, pointillism. Ataupun teknik titik sebenarnya bahasa Melayu kita. Betul. Jadi, sapuan warna yang terhasil mempunyai gabungan warna dari titik-titik kecil. Titik-titik warna yang berdekatan seolah-olah bercampur melalui mata audien. Betul. Seterusnya, kita ada yang keempat, teknik kilatan ataupun glazing. Glazing. Okey, sapuan warna yang nipis dan dihasilkan lapisan demi lapisan dan mempunyai kesan Lutsina. Ya, yeah, betul sekali. Seterusnya, kita ada teknik melembut ataupun scrambling. Scrambling. Itulah cikgu. Tak apa. Menggunakan warna yang sederhana tebal dan mempunyai kesan sapuan warna yang memberi permukaan jalinan yang lembut, inilah teknik scrambling tadi tu. Ada satu lagi teknik cikgu. Ya. Teknik ala prima tu. Cikgu Don saya nak cakap ke? Okey, teknik ala prima ni sebenarnya menggunakan warna terus daripada tiup tanpa mencampur. Bermaksud picit saja kita terus ambil and then kita terus buat sapuan supaya warna tu kurang natural dan sapuan warna biasanya rata dan tidak akan menggunakan warna-warna yang terang. Pandai. Yeah? Ya, jadi mungkin ada cikgu nak tambah lagi tentang catan lain? Ya, itu sahaja tentang catan, cikgu. Okey, secara keseluruhannya perkara yang paling penting ataupun perlu kita ingat ialah teknik-teknik catan. Betul. Ada dua, iaitu teknik catan cat air dan teknik catan cat minyak. Apa dia? Ya, memang tepat sekali kita ada bermacam-macam. Ada cat glazing, ada cat minyak, ada cat air. Dari bermasuk-masuk di situ sangat jelas daripada Cikgu Arif, Cikgu Wan terangkan tadi. Mungkin Cik Arif atau Cik Wan ada tambah lagi perkara-perkara untuk tentang seni visual ini? Boleh, saya sambung. Itu tentang catan, Cikgu Don. Jangan dilupa, dalam bidang pengkaryaan juga ada cetakan. Seterusnya, saya kongsikan tentang cetakan. Cetakan seni cetak ialah proses menghasilkan karya atau imej yang sama berulang kali. Macam kita print baju tu. Seni cetak menggunakan blok, contohnya cetakan benam, timbul, lino dan stensil. Penghasilan ulangan cetakan disebut edisi dan dikira sebagai karya asli. Jenis-jenis cetakan. Cetakan timbulan atau lino, cetakan benam, cetakan stensil, cetakan planografi. Kita ada kesemuanya ada empat. Ada empat, ya. Cetakan timbulan. Cetakan timbulan ialah proses mengukir ke dalam dan meninggalkan bahagian yang timbul untuk diletakkan dakwat dan dicetak. Jenis-jenis cetakan timbulan. Yang pertama, cetakan lino, cetakan blok kayu dan cetakan timbul atau collage. Betul Cikgu Wan. Kita ingat lagi tak masa kita darjah 1 dulu ya. Kita ada belajar cetakan timbulan ni menggunakan kentang, yang kita ukir-ukir, lepas tu kita letak warna, kita cap. Itu contoh kalau ada kata pelajar-pelajar kurang jelas, itu contoh yang paling ketara. Jadi seterusnya apa pula dengan cetakan benam Cikgu? Okey, saya ke Cikgu Wan macam mana ni? Sayalah. Okey. Cetakan benam ataupun intaglio memerlukan plat logam yang dikuris menggunakan jarum tajam atau asid untuk menghakis
imej yang hendak dicetak untuk mendapatkan kesan bernaman pada permukaan. Betul. Jadi kita goris itu guna asid ataupun jarum tajam. Betul. Warna atau dakwat cetakan memerlukan bahagian bernaman untuk dakwat melekat dan seterusnya dicetak atas permukaan. Kaedah-kaedah mencetak jenis bernam, kita ada beberapa. Yang pertama, turisan ataupun engraving. Yang kedua, kita ada gurisan asid. Yang ketiga, kita ada aquantin. Dan yang keempat, kita ada mesotin. Betul tu. Dan Cikgu Wan, kita ada satu lagi dipanggil sebagai cetakan stensel. Ya, betul. Mungkin Cikgu boleh terangkan tentang cetakan stensel. Okey, terima kasih Cikgu Don. Untuk kaedah cetakan stensil, kaedah mencetaknya adalah yang pertama, menggunakan pemidang kain sutera saring untuk mencetak imej. Imej yang dihasilkan adalah lebih tepat dan penghasilan cetakan mempunyai rupa atau bentuk yang lebih kemas berdasarkan imej asal yang didedahkan. Seterusnya, menggunakan potongan kertas atau plastik yang ditebuk. Dakwat disapukan atau diletakkan pada bahagian yang ditebuk. Imej yang terhasil pada permukaan yang dicetak tadi adalah berdasarkan rupa yang ditebuklah. Cikgu tahu tak cetakan stensel ni contohnya mana? Orang selalu buat t-shirt. Ya, betul. Ah, selalu buat t-shirt itu contoh dia. Yeah. Jadi kepada pelajar-pelajar, contoh pula untuk cetakan stensil itu seperti kita buat t-shirt itu ya. Dan kita ada satu lagi cetakan planografi tadi. Mungkin Cikgu Arif boleh terangkan pula? Ya, saya. Kaedah mencetak planografi ataupun litografi, kita ada beberapa kaedah. Yang pertama, litografi cetakan datar menggunakan blok batu kapur sebagai blok untuk menghasilkan imej cetakan. Betul. Yang kedua, kita ada penolakan minyak dengan air, permukaan imej telah dilukis menggunakan krayon, minyak dan disapu dengan gam Arab yang dicampur dengan asid nitrik. Betul. Kekalisan antara air dan juga minyak dapat menghasilkan cetakan seakan-akan lukisan pensel. Cetakan dihasilkan menggunakan mesin penggelek atau cetak kain. Oh, memang macam-macam kaedah cetakan ya, cikgu ya. Dan ambil nafas saya nak. Tapi memang menarik kalau ni kata pelajar-pelajar dapat explore semua kaedah-kaedah ini. Dan tadi kita juga ada menyebut dalam seni visual kita terdapatnya arca, seni arca. Jadi mungkin kita boleh tanya pada panel kita Cikgu Wan terangkan tentang seni arca ni cikgu. Okey, baik Cikgu Don. Terima kasih ya. Seni arca merupakan hasil karya yang boleh diamati dalam ruang realiti atau ruang sebenar, iaitu bentuk tiga dimensi. Contohnya arca estetik dan arca berfungsi. Apa maksud arca estetik tu? Dia adalah menekankan keindahan dan menyampaikan sesuatu mesej kepada audiens seni. Biasanya diletakkan di galeri atau tempat yang sesuai atau mudah dilihat audiens. Contohnya di tempat awam seperti di taman atau laman tertentu. Arca berfungsi pula mempunyai nilai gunaan di samping menjadi sebuah karya seni tampak. Dan kita sambung bersama dengan Cikgu Arif tentang bidang perekaan pula Cikgu Arif. Okey, baik. Cikgu Don, Cikgu Wan dan juga pelajar-pelajar di luar sana, untuk makluman semua, bidang perekaan menekankan fungsi penghasilan karya dan nilai estetik yang melibatkan unsur dan prinsip rekaan. Pecahan di bawah bidang perekaan ini ada beberapa. Yang pertama, kita ada komunikasi visual. Yang seterusnya, kita ada reka bentuk teknologi. Dan yang ketiga, kita ada reka bentuk persekitaran. Untuk komunikasi visual dalam seni adalah bertujuan memberitahu, mendidik, mempengaruhi dan juga memujuk serta memberi pengalaman visual kepada pengguna. Antara elemen penting dalam komunikasi visual ialah grafik dan multimedia. Okey, baiklah. Untuk grafik, reka bentuk grafik adalah proses komunikasi visual yang menggabungkan teks dan ilustrasi dalam penghasilan logo, grafik, risalah, poster, kulit buku dan bulletin serta macam-macam lagi sebenarnya Cikgu Don dan Cikgu Wan. Namun gabungan pelbagai media ini membolehkan pelajar mencipta satu persembahan multimedia dengan menggunakan aplikasi perisian pengarangan di laman web. Dan komponen multimedia terdiri daripada komputer, pengimbas, pencetak, kamera digital, pembesar suara dan juga pemain cakera padan. Jadi kita sudah mengupas sebenarnya banyak perkara dalam komunikasi visual. Namun dapat dua lagi cabang perekaan, iaitu reka bentuk teknologi dan reka bentuk persekitaran. Jadi boleh kita teruskan dengan perangan kedua-dua ini, Cikgu Arif dan Cikgu Wan? Mungkin boleh berkongsi pada hari ini? Okey, baik.
Terima kasih Cikgu Don. Ha, betul tu. Kita ada lagi iaitu reka bentuk teknologi. Reka bentuk teknologi ataupun RBT ini merupakan satu bentuk penghasilan yang melibatkan teknologi sama ada menggunakan tangan maupun mesin. Untuk pengetahuan pelajar, Cikgu Don dan juga Cikgu Wan, RBT digunakan dalam kehidupan harian secara kita sedar ataupun tidak. Okey, sama ada kita guna di dalam rumah ataupun di luar rumah sebagai peralatan. Antara bidang penting dalam reka bentuk teknologi ini ialah industri, automobil, seramik, fashion dan tekstil. Reka bentuk persekitaran merupakan bidang seni yang menarik dan telah bermula sejak zaman dahulu lagi. Bidang ini meliputi landscape dan juga reka bentuk hiasan dalaman. Sebab tu saya cakap tadi, ada yang kita dah sedar tak sedar kita dah guna pun. Okey, reka bentuk persekitaran ini telah berkembang pesat dan menjadi salah satu cabang seni yang semakin diminati. Dalam pemilihan landscape contohnya, terdapat beberapa elemen yang perlu dikenal pasti agar pemilihan landscape yang betul dapat menghasilkan persekitaran yang harmonis. Betul? Landscape, pemandangan yang dapat dilihat di atas permukaan bumi termasuklah seperti tasik, pokok, pantai, bukit bukau dan binaan. Landscape persekitaran bermaksud penggabungan unsur-unsur alam semula jadi seperti tumbuhan dan pembinaan seperti pergola, gazebo dan lain-lain lagi untuk menghasilkan landscape yang indah. Elemen-elemen reka bentuk landscape pula boleh dibahagi kepada dua, iaitu landscape lembut dan landscape kejur. Untuk landscape lembut, kriteria yang perlu diambil kira adalah yang pertama tumbuhan. Pemilihan tumbuhan dari segi saiz, jenis dan warna amat penting. Pemilihan tumbuhan juga bergantung pada tema dan konsep taman yang telah ditetapkan. Seterusnya, bentuk muka bumi sama ada lokasi landscape yang dibuat meliputi gunung, bukit bukau, lembah, tasik dan sungai. Ia penting untuk mewujudkan sistem pengaliran yang baik agar landscape yang dihasilkan sempurna. Seterusnya, air. Air merupakan faktor penting dalam wujudkan landscape yang sejuk dan nyaman. Air dapat mewujudkan satu gambaran pergerakan. Air juga dapat mengimbangi antara landscape lembut dan landscape kejur. Elemen air ini dapat diwujudkan dengan membina kolam, air terjun atau pancutan air. Manakala landscape kejur ataupun hardscape pula merupakan salah satu elemen landscape terdiri daripada struktur buatan manusia seperti bangunan gazebo, arca, bangku, laluan pejalan kaki dan kerusi taman. Ia dibina untuk kemudahan pengguna, keselesaan dan sebagai struktur sokongan estetik terhadap sesuatu landscape. Wah, sangat detail ya tentang landscape ni. Dan kita telah pun mengetahui pelajar-pelajar tentang berkenaan dengan landscape. Jadi kita teruskan lagi dengan konsep ataupun bagaimana pereka bentuk hiasan dalaman pula. Untuk makluman pelajar-pelajar, beri tumpuan pada hari ini kerana Cikgu Arif akan menerangkan tentang reka bentuk hiasan dalaman pula. Silakan Cikgu. Betul. Tadi reka bentuk landscape, sekarang reka bentuk hiasan dalaman. Tak lengkap satu rumah kalau kawasan halaman cantik. Luar sahaja. Dalamnya hazam. Baiklah, hiasan dalaman untuk pengetahuan pelajar merupakan satu perancangan dan penyusunan ruang untuk mempertingkatkan kualiti persekitaran dalaman bangunan. Jadi aspek utama yang ditekankan ialah fungsi, cita rasa, trend masa kini, fahaman dan keperluan semasa. Kalau kita nak kejar trend sahaja tetapi kita tidak gunakan keperluan semasa, tidak lengkap juga reka bentuk dalaman kita. Ingat RPPWS. Ingat elemen hiasan dalaman, iaitu R yang pertama ruang, P yang kedua peredaran udara, P ketiga pencahayaan, W keempat warna dan S yang terakhir susunan perabot. Elemen asas reka hiasan dalaman yang pertama ialah ruang. Ruang adalah elemen terpenting dalam mewujudkan ruang dalaman yang selesa. Bayangkan jika kita guna perabot yang besar di dalam ruang yang santai ataupun kecil. Tak sesuai. Tidak sesuai dan akan mengakibatkan kesusahan kepada penghuni di dalam kediaman itu. Seterusnya, yang kedua, peredaran udara. Peredaran angin berkait rapat dengan keselesaan dan kesihatan penghuni. Bayangkan kita duduk di dalam satu rumah,
tidak ada tingkap, tidak ada pintu. Seterusnya yang ketiga, pencahayaan. Pencahayaan yang baik memberikan suasana keceriaan dan keselesaan. Pencahayaan terhasil daripada sumber semula jadi seperti cahaya matahari dan sumber buatan manusia seperti lampu kalimantang. Kesan pencahayaan dapat ditingkatkan dengan penggunaan warna-warna cerah dan ceria untuk menampakkan satu kesan ruang yang menarik. Kesan pencahayaan dapat ditingkatkan juga dengan penggunaan cermin. Kalau kita tengok sekarang dalam media sosial, tular cermin-cermin hiasan yang digunakan berbingkai emas. Tanpa bingkai dan sebagainya, boleh diletakkan di rumah untuk menambah saiz ruang serta menambah keserian ruang itu. Betul-betul, Cikgu Arif dan Cikgu Wan. Sebab sebenarnya kalau kita lihat sekarang ni pun, kebanyakan rumah-rumah, dia dah minimiskan. Maksudnya kurang dinding tetapi banyak cermin. Betul. Kerana tujuannya lah untuk supaya dapat melihat besar. Yang pertama, dan kemudian dapat melihat keindahan landscape pula di luar rumah. Ya, betul, Cikgu Dons. Jadi mungkin kita boleh teruskan lagi dengan Cikgu Arif. Ya, baik. Ini. Seterusnya, warna juga memainkan peranan yang penting dalam mewujudkan suasana ruang yang ceria. Warna juga dapat mempengaruhi emosi dan perasaan penghuni. Penggunaan warna yang cerah dan sejuk menjadikan suasana lebih dingin dan memberi kesan keluasan kepada penghuni. Manakala penggunaan warna yang gelap, macam baju jugalah. Apabila nampak kita guna warna yang gelap, nampak kurus. Begitu juga ruang. Gunalah cat-cat dinding yang berwarna gelap, maka sempitlah rumah kita itu. Okay. Akhir sekali, keluasan sesuatu ruang berkait rapat dengan susunan dan saiz perabot. Kedudukan perabot perlu disesuaikan agar ruang tidak terlalu sesak dan menghalang pergerakan. Pemilihan perabot dan kesesuaian kedudukannya penting untuk mewujudkan satu ruang yang harmoni. Macam kita duduk sekarang, kalau kita guna, saya rasa guna sofa, agak santak kedudukan kita, ya, Cikgu Don dan Cikgu Wan. Ya, betul sangat, Wan. Nampaknya di sini, Cikgu Arif dan Wan, nampaknya mudah saja sebenarnya nak ingatkan benda ni, elemen dalam hiasan dalaman ini, iaitu RPPWS. Pelajar-pelajar, RPPWS iaitu ruang peredaran udara, pencahayaan, warna dan juga susunan perabot. Jadi mungkin Cikgu Arif rasa studio ini ada tak elemen RPPWS yang baik? Jikalau jujurlah, ya, pelajar-pelajar di luar sana dan juga Cikgu Rons, Cikgu Dons, maafkan saya Cikgu Dons, tersasul, ya, kerana banyak sangat kita dipelajar, kan? Saya rasa okey. Cuba tengok dekat belakang kita ni, ada penuh dengan tingkap-tingkap sangat cantik. Terbaik. Yes, memang terbaik di sini, ya. Okey, baiklah Cikgu Wan, Cikgu Arif, nampaknya kita telah pun jelas tentang seni visual, bidang-bidang dan elemen dalam seni visual. So, jadi sekarang kita nak mintalah kepada panel kita iaitu Cikgu Wan untuk berkongsi sedikit tentang apresiasi seni visual pula. Kupas ringkas-ringkas ni, Cikgu, ya. Kita dah panjang berjela-jela dah ni, ya. Okey, silakan Cikgu. Okey, Cikgu. Setelah menelusuri bidang seni visual, pelajar juga harus tahu tentang apresiasi seni visual. Menurut Al-Huwaitz dan Michael Day, ada menyatakan bahawa kata kunci apresiasi seni adalah menghargai. Apresiasi seni visual boleh bermula dengan reaksi spontan, tetapi cara yang profesional adalah melalui kritikan seni. Apresiasi juga disamakan dengan maksud penghayatan terhadap kesedaran tentang nilai-nilai seni visual dan kebudayaan melalui penilaian dan penghargaan secara bertulis atau secara lisan. Proses penghayatan melalui beberapa tahap, iaitu pengamatan, pemahaman, tanggapan, evaluasi dan yang terakhir penghayatan. Encik Arif, ada nak tambah apa-apa? Ya, saya kira dalam karya seni ini juga, kita perlu ada elektik, kaedah bersepadu dan juga secara holistik, iaitu secara menyeluruh. Melibatkan pemerhatian secara rawa. Saya rasa itu sahaja yang Cikgu Wan tertinggal. Baiklah pelajar-pelajar, saya Cikgu Dons bersama dengan Cikgu Wan dan juga Kak Arif dalam program Canvas SV. Jumpa lagi. Assalamualaikum. Bye.